Sakit mah kaki olah apa? Bola. Lah, eh. Gede. Bola plastik kuning enggak tuh nah tuh. Ya, bagi macam plastik ini juga tapi tengok, Bah. Hai, bagi karinya tuh. Iya kan? Hei, Bli. Ini bol video pick up line. Oh iya kan. Ah. Hei Bli, awal juga kau pasang kumpu burung pipit kau nih. Inilah kumpu. Olah, kenilah. Inilah kumpu mentada. Itu yang kau mahu. Terima kasih.